yang halal, melainkan, ada dia melainkan, melainkan sekiranya isteri itu curang, isteri itu ada bersetubuh dengan lelaki lain, dibuat pemeriksaan, dibuat DNA, memang tak ada, tak match dengan bapa dia, barulah anak ini dikatakan anak tak sah, tak, tak boleh pin dengan bapa dia. Dan bila bapa buat li'an tu, li'an tu dekat. Itu hukum li'an kan, bapa sumpah kata ni bukan aku, aku sumpah kau ni berzina, empat kali, empat kali, empat kali. Dan kalau tak betul dewan aku ni, aku dilanat oleh Allah dunia dia. Li'an dia. Cek betul. So, isteri tu ada mainkan ketiga, mengandung, dapat anak. Hukum, macam mana nak tahu kata anak tu nak zina, hukum mak. Tapi bila buat DNA, tak match dengan DNA suami. DNA kan susah ambil daripada helium, boleh dapat DNA. Dia tak perlu nak, tak perlu nak ambil dalam, susah ambil helium je kan. DNA ni ambil helium je. Helium budak, helium amat, helium bapa. Tengok match tak, ada tak DNA ayah. Kalau tak ada, itulah dia. Sekarang ni teknologi kan, senang. Kita nak check dulu, susah. And upaya nak cek, sekarang ni boleh cek. Jadi itu dia, persetubuhan tadi kan. Kalau tak masuk, tak kira persetubuhan. Kan? Belum masuk lagi dah trend. Tak ada persetubuhan. Bukan persetubuhan, tapi persetubuhan ni kena zakat itu masuk kepalanya ke dalam faraj, kena masuk. Tak masuk, bukan kira zina, bukan kira jima, bukan kira zina dan bukan kira robot. Kepala tak masuk. Cek. Si perempuan ni masih darah. Tapi dah mengandung, dia masih darah. Macam mana boleh jadi? Sebab waktu berlaku, katalah dengan boyfriend pun, dia belum boyfriend dia terpacut, kena dekat suara dalam, kena depan lagi. Air mani tu masuk. Masuk-masuk mengandung lah budak perempuan. Tapi bila cek masih lagi darah, tapi perempuan tu dah mengandung. Macam mana boleh jadi tu? Tak mustahil. Tak mustahil. Jangan kata tak, tangan kata eh macam tu Ustaz. Boleh. Saya pernah baca. Itu jaga. Nampak anak kita dah perlu kini dengan boyfriend tu, cari jalan lah dengan usah cerita. Tak lama lah tu. Dia dah perlu kilio. Asyik prank. Lelaki bawa kek umur tu asyik prank. Tak berhenti. Kejap prank. Ini cakap betul-betul kan. Ini cerita ini bukan kita buat cerita. Cerita apa 18XXX ni cerita pun. Persetubuhan hanya berlaku apabila kerih masuk dalam sarung. Masuk dengan cerita. Kerih masuk dengan sarung. Kalau tak masuk, kerih dengan sarung, takat macam ni je. Belum ke? Barulah ni, cemep. Lelaki tu pun teruna. Tak pernah. Baru jumpa geprem. Geprem pula 3-4, 4-3-4. Leleh yang jumpa kawan tu. Tu yang tak sempat sebut tak punya empat-empat tu. Nak cerita mengandung lah perempuan tu. Tapi boleh buat pemisahan perempuan tak? Masih lagi perawat. Tapi dah mengandung lah perempuan. So air mani tu masuk, dia masuk masa cerit dekat suara dalam tu, masuk pula kat situ. Ataupun dengan zinc, dia gesel-gesel je. Dia gesel-gesel tak tahan, cerit. Teman cakap tak, ni cerita hukum kak, kita cerita hukum. Bukan kita buat cerita 18SX, cerita hukum. Hukum ni, dia kena macam tu. Sebab itulah wanita asal dia tanya tentang benda Nabi. Sampai Siti Aisyah kena tarik ke tepi, tarik belakang. Kak, apa kak tanya macam tu? Depan Nabi tanya macam tu. Macam ni kak cerita dia. Sedikit Siti Aisyah yang bagi jawapan pada wanita asal. Wanita asal ni kata Nabi puji. Kamu contohilah wanita asal. Mereka tak malu dalam menuntut ilmu. Apa benda yang terbuku dia orang tanya terus. Walaupun depan nanti, mayanglah perempuan tanya hal perempuan depan.
Nabi SAW. Perempuan tanya hal perempuan depan Nabi SAW. Macam, kalau tak, kata tanya. Benda yang sulit, benda yang dalam dalam kelambu tu, dalam selimut tu, pakat tanya depan-depan saya. Kan? Orang lain malu. Siti Aisyah malu. So, kalau Siti Aisyah perempuan yang malu. Jadi, tarik. Akak, saya sini kak. Kenapa ni? Saya sini kak. Saya kak, takkan tanya dengan Nabi macam tu. Macam ni, yang akak tanya tu, macam ni jawab mana? Siti Aisyah yang bagi jawab. Tapi Siti Aisyah tarik akam lah. Tarik akam cakap dia. Sebab perempuan Nasrani ni tanya daripada Nabi ni. Kuliah Muslimat zaman Nabi pun ada Nabi buat kuliah Muslimat juga. Tapi Muslimat Nasrani tanya tentera daripada Nabi. Ya, tak ada sembunyi, tak ada sensasi, tak ada lapik-lapik. Tanya terus terang. Ya Rasulullah, apa hukumnya macam ni, macam ni, macam ni. Siti Aisyah terkejut. Dia budak waktu tu, budak tu 11 tahun, 12 tahun kan. Terkejut. Siti Aisyah terkejut. Eh, makcik ni tanya depan Nabi. Terusung yang aku terang-terang ni. Jadi Nabi tak jawab kan, Nabi dia. Siti Aisyah lepas habis pun Siti Aisyah tarik makcik. Makcik, mari sini makcik. Saya nak tanya makcik, apa yang makcik tanya ni? Apa Nabi sebutkan? Jawab ni macam ni makcik. Jadi Nabi puji wanita asal. Nabi, Nabi kata, contohilah wanita asal kerana mereka ni tak malu dalam menuntut kan? Tak adalah macam segan-segan ish tak pernah tanya pun dia orang rambut. Kan? Ya Rasulullah macam mana ya Rasulullah? Macam mana ya Rasulullah? Eh? Baik. Jadi ini kita cerita. Jadi kesimpulannya kita dapat tadi kan? Ha, kalau kering tak masuk sarung, bukan jima. Kalau kering masuk sarung, baru jadi persetubuhan. Diriwayatkan daripada sebuah hadis daripada Nabi SAW, izal taqal khitanani faqad wajabal ghusl. Kalau kamu qala sallallahu alaihi wasallam, apa yang bertemu dua khitan maka semuanya wajib mandi. Kan? Jadi kalau dah berlaku persetubuhan maka kedua-dua suami isteri wajib mandi. Maka di sini ada doa dimasuk, dimuatkan sekali doa bersetubuh. Seseorang yang ingin bersetubuh disuruhkan baca bismillah Allahumma najjibna syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana. Allah, ya Allah, jauhkanlah kami daripada syaitan, jauhkanlah syaitan daripada apa yang kamu kurniakan kepada kami. Ini yang mulalah. Masalah cerita mana dan baca orang tanya aku lah. Maka nampak mata kuping lah. Mana nak kita nampak berah. Masa nak mula tu baca. Macam kita nak makan lah. Allahumma barina fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Bukan tengah makan baru nak baca. Mana nak ingat tengah-tengah makan. Tak ingat lah. Ya. Yang sama tadi. Jadi nak mula tu, tu sama-sama. Kalau suami tak baca, kita isteri yang ajar baca. Faham? Bismillah. Bismillah. Allahumma jadidna syaitan wa jadibis syaitan ma razaqtana. Ini mudah-mudahan waktu berlaku. Pertumbuhan itu syaitan tidak selit sekali, tidak topang sekaki. Bila topang sekaki itu tu yang jadi masalah anak kita degil-degil tu je. Ya? Sebenarnya anak kita yang degil-degil tu tak dengar cakap macam-macam beragam dia tu. Salah satu ni kemungkinan, taklah kata betul, tapi kemungkinan waktu mak ayah dia tu nak bersama nak jadi dia tu tak baca doa. Kata orang corong je rutul menanggur semacam kan, dah nampak mata hitam, tak nampak kumpulan mata putih je. Tak ada nak baca apa, sebut Allah pun tak ada. Itu yang jadi anak-anak kita jadi macam-macam tu kan. Akhir zaman ni macam tu lah tau kan, banyaknya berlaku persetubuhan haram kan, perzinahan di kalangan remaja-remaja kita ni. Salah satu punca tu daripada mak ayah dia dulu juga. Kalau kata budak mak ayah dia jahat, mak ayah dia tak jahat, tapi masa nak bersama nak ada dia, kita tak minta perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik,
Yang kedua, keluar mani sama ada sengaja ataupun tidak.